eh okay. oh, ah baru nak cakap recording baru baru dia start record okey hmm okay, so okey uh, so yesterday um we stop at uh, Lewis structure for ionic bond right okey And also the physical properties of ionic bond Okay so <coughs> Kalau you nak recap balik I think uh, you can uh, refer to the video Okay saya tak upload lagi kat YouTube But kalau you nak cepat You boleh refer You tengok je apa uh, Google calendar Yang saya dah set uh, semalam You buka balik Biasanya akan ada dah video tu dekat dalam tu Okay so <coughs> Now I proceed uh, with the lattice energy Okay. So what is lattice energy? So lattice energy is the energy required to separate one mole of ionic solid into gases, ions. Okay. So um uh, dia maksud dia kat sini uh, lattice energy nama pun energy eh. So energy yang dia keluar kat sini the value of the lattice energy is actually energy yang diperlukan required to separate. Maksudnya daripada asal dia dalam bentuk ionic compound uh, this, we separate the sodium uh, chloride into sodium Uh, and also chlorine ion Chloride ion uh, In the gaseous state Okay sama juga gas Kalau ingat lagi apa IE dengan EA kan Dia dalam gaseous state juga <coughs> Yang ni pun sama dalam keadaan gas Okay so ada Na plus Ada Cl minus Tapi gas Bukan aqueous eh uh, So ni gas Okay so The lattice energy is a measure of the strength um, Of the ionic bond Maksudnya kalau kita boleh cakap uh, the higher the lattice energy maksudnya lagi kuat uh, uh, bond between um, apa ion ada dekat dalam tu lah. Okay so there are two factors that affect affecting the lattice energy first is ionic size then second one is ionic charge. So for ionic size eh as ionic size increases lattice energy decreases <coughs> while ionic charge as ionic charge increases lattice energy increases. So dia terbalik eh. Okay so explanation dia. Um, dia tak ada detail explanation tapi saya boleh um, uh, explain lah kat sini verbally. Okay. Kalau tengok contoh kalau let's say kita compare kan. Um, macam contoh this one ionic bond uh, and ion dia sama. Uh, chloride ion. But yang berbeza dia adalah the uh, apa? Group 1 ni, metal group 1 Okay, so as you going down the group Okay, size makin besar, betul tak? Sebab N bertambah So walaupun CL dia size dia sama Tapi um, yang metal tu Okay, metal uh, ion tu dia bertambah So kalau you ingat lagi The ionic size Okay, bila <coughs> dia lagi besar Of course dia punya size makin besar Dan kalau kita ukur jarak eh, uh, Saya dah saya saya awal-awal kita belajar chapter 2 uh, Tersilap saya kita mention about, uh, sorry bukan awal-awal dalam tajuk radii uh, Radii, atomic radii yang awal-awal tu Bila kita cerita pasal radii bermaksud dia punya jarak from nucleus to nucleus Kalau ionic ni daripada nucleus CS kepada nucleus uh, CL So jarak ni bila dia makin besar of course jarak dia makin jauh So kalau nampak dia punya uh, length dia makin makin jauh lah as you going down the group. So bila jarak makin jauh maksudnya attraction makin kurang. Maki, attraction makin kurang so energy yang dia perlukan untuk putuskan sebab kita cerita lattice ni nak putuskan kan. Dia nak putuskan tu tak perlu banyak lah sebab dia dah dah jauh. Okay so that's why going down the group lattice energy decreases. Tak perlukan energy yang banyak. Okay. Well for ionic charge pula Let's say you compare between um, group 1 and group 2 uh, Okay, let's say lah both uh, group 1 uh, Ni both uh, ionic, uh, apa cat ion dengan ionic group 2 So uh, kalau you tengok dari segi jarak ni tak, tak tak jauh beza Okay, 231 dengan 239 sebab dia macam Lebih kurang sama rata lah Okay, tapi dari segi energy Kalau <coughs> you compare dengan lattice energy For group 2 okay, the lattice energy is higher Jauh jugalah dengan uh, group 1 uh, dengan yang uh, the 1 saja dia ibarat macam kalau kita buat analogi dia sodium plus means that dia transfer elektron satu saja so maksudnya dia terikat satu while for ca2+ eh dia nak bagi dekat oksigen tu dia akan bagi dua dua electrons so daripada satu you ikat you buat bond dengan you ada dua uh, so of course bila dua you nak putuskan tu akan jadi lagi uh, susah dan uh, energi yang diperlukan of course lagi tinggi Okay, so ini um, kita cerita pasal charge. Okay, so let's look at this chat point. Kita buat sama-sama. Arrange the following ionic compound uh, in order of increasing magnitude of lattice energy. Maksudnya daripada yang rendah sampai yang tinggi. Okay, so um, the predict table ni saya sajalah, saya tepek kat sini daripada internet supaya sedang. Saya pun senang nak refer, you all pun senang. Okay, so bila dapat soalan macam ni, first kali sebab kita tahu tadi dia ada dua factors kan uh, two factors where first is ionic um, apa tadi ionic size dan juga ionic charge okay so kalau you tengok kat sini ionic charge ni uh, kita boleh consider macam um, dia punya factors dia Paling kuat lah kalau you nak compare sama size. Kalau different size tu masih rendah as you compare dengan charge. Sebab bila charge berbeza dia punya ikatan tu jadi extra kan? Aa macam tadilah saya cerita kan? Dia makin kuat. So sebab you tengok kat sini ada yang berbeza charge. So kalau CAO dia ada apa? CA2 plus dengan O2 minus. Kalau KBR dia K plus dengan BR minus KCL dia K plus dengan CL minus SRO dia adalah SR uh, 2 plus dengan O2 minus so nampak ada beza so you kumpulkan dulu okay sebab ni sama-sama uh, higher in charge So dia consider bila charge kita compare dengan size Charge tu dia lebih Dia menang lagi lah dari segi lattice energy eh. Okay so that's why normally bila macam ni Kita examine dulu dia punya charge So you you dah asingkan macam ni Okay you letak you kumpulkan Yang charge lebih tinggi dia supposedly lebih besar daripada charge yang rendah sikit Okay dan barulah antara yang uh, dua belah kiri dengan dua belah kanan ni Barulah kita we try to uh, apa nak compare Maksudnya uh, nak tengok pula dari segi size Okay so bila kita nak nak tengok dari segi size Sebabkan uh, K yang sama so you compare between BR dengan CL saja. So in this case tadi Uh, order dia, siapa lagi bawah, size dia lagi besar kan. So size lagi besar maksudnya LE dia lagi, lagi rendah. Okay so BR dengan CL, uh, BR lagi rendah kan daripada CL. So that's why in this case, BR size lagi besar tapi dia punya LE dia lagi rendah. So that's why, potong pula. That's why BR paling rendah lah Okay. Followed by KCL. And then kita tengok pula antara C SR dengan C CA. So SR uh, strontium dia bawah daripada CA. So maksudnya size dia lagi kecil uh, sorry lagi besar daripada CA. So of course dia adalah dia bukan yang paling apa kita panggil bukan yang paling kuat lah lattice energy dia as compared to CA. Okay. So ini cara untuk kita tengok uh, susunan uh, um, in order of magnitude uh, lattice energy ya. Yeah. Okay. Okay now we move to the physical properties of ionic compound okay so we have um high uh, melting and boiling point okay saya lupa saya dah confused main dengan kelas saya tadi so maknanya semalam kita tak ada lagi cerita pasal physical properties eh kita semalam <coughs> baru cerita pasal Lewis saja eh okay so hari ni baru kita nak masuk physical properties eh Okay first is a uh, high melting and boiling point. So why why ionic bond ni uh, melting and boiling point ni tinggi? Because because of the lattice energy lah basically. Uh, in general when you compare between ionic and uh, molecular compound yang biasa covalent tu uh, ionic memang lagi tinggi. Tapi kalau ionic sesama ionic macam ni you compare kita tengok based on uh, and lattice energy. The higher the lattice energy or larger the lattice energy the stronger the attraction. Kan, remember, lattice energy ni Energy yang diperlukan untuk putuskan bond So bila susah, maksudnya attraction tu kuat So bila attraction between bond eh Okay, uh, ni kita cerita Sebelum ni asyik, kita asyik cerita macam uh, Attraction between nucleus dengan valence electron kan Itu chapter 2 Now bila buat bonding, kita cerita pasal attraction between uh, Atom dengan atom sebab dia buat bond Okay, so here Attraction tu between let's say sodium dengan chloride klor ion tu Attraction dia kuat So susah nak putuskan kan sebab bila you nak melt atau boil kan Of course macam contoh uh, NaCl uh, solid Bila you melt kan you akan dapat NaCl uh, liquid kan So liquid ni nanti maksudnya dia akan pecah jadi Na dengan Cl So nak pecah dapat uh, these ions ni Nak melt kan dia tu you need energy Sebab ha, tu kita kata kat sini lagi tinggi lattice energy Macam so, in this case cesium dengan sodium Sodium ni lagi atas kan So that's why dia punya lattice lagi tinggi So if, of course melting and boiling point pun lagi tinggi daripada cesium. Okay. Kalau ni kita compare dari segi ionic apa tadi? Ionic size. Okay. And then checkpoint. <coughs> uh, arrange ionic compound below in order of increasing melting point. So tak kisahlah melting ke boiling ke dia punya cara kita jawab dia sama eh. Okay. So you tengok. Again You kena relatekan lagi sekali dengan charge and also size So kalau you tengok KBR ni charge dia 2, 2, 1 Positive 1, negative 1 uh, MGF2 you have MG2 plus And you have F minus So CA, CL2 you have CA2 plus And CL minus Okay let's say you tengok kat sini Ni obviously 2, 2, 1 So maksudnya kita boleh kata um, Dari segi charge lah bila kita compare dia paling rendah Okay and then barulah kita tengok pula between MG dengan CA. Okay so F ni dia ialah dia darab dua lah kan. Okay so MG dengan CA now dia dua-dua different F pun lain CL pun lain kan. So that's why you tengok kat sini MG dekat atas CA dekat bawah. So lagi bawah dia lagi Okay, dari segi charge dia dah lagi tinggilah pada K kan So maksudnya KBRU adalah yang paling rendah So antara dua ni, Of course yang lagi besar betul tak? So size CA. Then tengok pula dia compare pula dengan CL. CL yang MG compare dengan F. Ha, Kebetulan memang dua-dua atas bawah lah. So in this case you boleh simply by tak perlu tengok value pun. Value of lattice energy. You boleh terus je cakap okay CA CL ni dua-dua size besar. So of course bila size besar uh, dia punya mudahlah sikit dia nak putuskan. So kat sini CA CL tu followed by MG. F2. Okay, so basically dari segi size lah Lepas tu lah, okay, you tengok ini jawapan dia tadi dia kata KBR has the smallest ionic charge So weaker attraction, smaller lattice energy Kalau CACL tu, sebab charge dia tadi sama Kebetulan dia sama pula dengan yang ni So kita pilih dari segi size lah pula So MG uh, dia lagi dia paling kecil antara CA, uh, dengan CA ni lah. Okay. Okay, so uh, the second properties is hard and brittle. So hard ni keras, lah kan? So uh, uh, every uh, ionic compound uh, dia keras, okay. But uh, how to say that it's brittle? Apa maksud brittle? Dia rapuh. So bila kita kata rapuh ni, maksudnya dia mudah crack lah, pecah crack. Okay, so basically, you kena faham apa sebenarnya yang berlaku dekat dalam tu ionic uh, compound dia ada positif and negatif, kan? Dia dia ialah uh, and ion dengan ion. So dia punya arrangement okay of the uh, ions are be alternately so positive negative positive negative dia akan susun macam tu so why because bila you susun rapat-rapat uh, uh, tak ikut selang seli dia akan ada repulsion that's why kat sini um, bila kita ketuk ke jatuh ke pakai hammer eh you tengok kat sini eh video ni okay dia bergerak nampak tak okay dia pagi dia bergerak. So dia macam dia kata when struck they shatter. Maksudnya you ketuk ke dia akan macam break lah. Brittle lah ni rapuh kan. Sebab apa sih? Sebenarnya sebab berlaku pergerakan. Pergerakan of the electrons tu. So uh, sorry ion tu bergerak. So you nampak kat sini dengan ini dia dah jadi ada sesama negatif-negatif. Ha kan negatif-negatif. So dia repel. Sebab dia kata repulsive forces will occur. So bila repel memang akan putus lah, pecah. So that's why uh, dia brittle, dia mudah pecah. Okay. And then next is good electrical conductor in molten and aqueous state. I think ini you tahulah. Kalau ionic solid, logiknya dia memang tak boleh conduct electricity because tadilah mention kita cakap dia adalah dia dalam kedudukan, kedudukan dia lock macam ni. So macam mana dia nak bergerak No free moving ion So that's why Dia cannot conduct electricity Kalau air ni kempang Okay Tapi kalau dia molten Dia dah cair Dia dalam bentuk liquid Allah Sorry Dia dalam bentuk liquid So dia akan Dia boleh ni lah Ada free moving ion So dia boleh conduct electricity Sama juga eh Kalau ada ekos lagi lah eh Sebab dia ada water Okay And then solubility uh, Mostly lah Okay Haa uh, Sorry. Tak tahulah you all boleh dengar ke tak. Eh? Saya agak terganggu sikit sebab rumah tiba-tiba hari ni rumah jiran saya dia tendilah dia nak buat construction. Okay. Many uh, ataupun mostly lah I say ionic solids are soluble in water sebab uh, uh, water ni polar. Okay. Tapi tak dalam organic solvent. Okay. Yang ni saya tak nak cerita detail lah. Detail dia you akan belajar dalam topik ni, topik polariti. Uh, nanti awak akan faham lah. Saya akan cerita lagi details. Okay. Uh, kita guna um, apa? Terms ni. Like dissolve like. Polar dissolve polar. Dia okay, akan maksudnya dia suka pada yang dia suka lah. Maksudnya kalau polar dengan polar. Uh, non polar dengan non polar. Macam tu eh. Okay. So habis untuk ionic compound. Dia tak banyak sangat lah. Um, details dia. I think mostly yang you kena ingat adalah based on lattice energy lah. Okay. Untuk you explain dia punya trend semua eh. Okay. Now. <coughs> Sebelum saya masuk ada apa-apa nak, nak tanya tak Ionic? Tak ada eh? Okay. So um, tanpa kita lengahkan lah. <laughs> Kalau tengok eh 3.3 tengok tiba-tiba banyak. You should be able to apa tu ada banyak. Uh, ni baru 3.3. Uh, kita ada 3.8 kan? Uh, so 3.3 tu saja Uh, baru introduction sebab after you belajar 3.3 you akan belajar detail sampai 3.7 semua berkenaan dengan covalent actually semua berkenaan dengan molecular compound okay buka ionic 3.8 saja uh, met baru metallic metallic bond okay so um, inilah yang you akan belajar supposedly hari ni tapi kelas saya pagi tadi saya sempat sampai sini saja resonance okay So first to explain the formation of covalent bond using Lewis. Okay, uh, are you need dah belajar guna Lewis. Now kita akan belajar covalent guna Lewis. And then uh, draw macam mana nak draw Lewis structure untuk compound tu and then untuk ion juga. And then you need to calculate the formal charge Apa, What is formal charge, I will explain lah And then to predict the most possible structure Ataupun the most stable structure And then uh, ada juga exception Okay, kita selalu kata apa-apa you dah familiar perkataan octet. Octet tu lapan kan, lapan elektron, octet rule. Okay, kita akan follow octet rule but at somehow ada juga certain uh, uh, ada exception lah uh, daripada octet rule. And then explanation of the coordinate bond, okay, using, using Lewis structure and then possible, draw possible resonance structure and predict the most stable structure and then relate the bond length, bond strength Okay and then explain the physical properties uh, So nampak physical ni jauh lagi uh, Kalau tadi uh, ionic tak banyak kan dia Lepas uh, latest energy terus masuk physical properties uh, Kalau covalent dia lambat sikit Okay so covalent bond What's the difference between covalent ionic Ionic you transfer electron Keyword dia transfer Kalau covalent keyword dia share Share valence electron Okay. So bila kita kata share ni share dia basically share equally lah. Dia um, uh, nanti bila kita masuk koordinat, koordinat saya suka saya suka bagi analogi. Uh, tapi bolehlah saya bagi sikit lah dulu analogi dia kalau transfer ibarat um, okay macam saya saya ada apple uh, uh, you, uh, you you lah eh seorang lagi ada uh, anggur. Sekejap jadi nak cerita apa ni? Transfer, transfer. Sorry, saya ulang eh. Kalau untuk ionik ibarat dia saya ada apple. Uh, you tak ada apa-apa. Okay. So, saya berniat untuk menderma. Uh. Transfer ni lebih pada macam menderma lah. So, apple yang saya ada tu, saya bagi. Saya ada satu biji apple. So, saya bagi terus dekat you lah. Okay, you dapat, uh, you dapat, you dapat uh, apple tu dan saya tak ada apa-apa. Apple tu tak ada kat saya. saya. Sebab saya bagi semua. Itu transfer kan. Kalau sharing, Okay sharing cerita dia Saya ada apple You tak ada apa-apa juga Tak ada apa-apa Tapi sebab saya nak makan sama-sama Okay saya nak juga Tapi saya nak share dengan awak uh, Tu kita panggil sharing kan So bila kita share Kita uh, contohlah kita bahagi dua So saya dapat separuh You dapat separuh That one is sharing And kita panggil dia sharing equally dia ada satu lagi konsep uh, Coordinate bond Nanti awak akan belajar Hari ni maybe tak sempat uh, that's sweet lah kot. Kalau coordinate pula dia konsep dia sharing transfer. Uh, maksud dia macam ni. Saya uh, ada ada Okay sorry. Tengok saya with saya yang tu confuse Tadi sharing tadi bila kita kata sharing equally saya ada apple. Saya lupa you all you pun ada orange contoh. Okay, kita nak Saya nak orange you Tapi saya nak juga apple saya And you nak orange You punya orange Dan apple saya So, kita share So, kita share equally Makan sama-sama Kalau tadi case uh, transfer Saya ada apple Saya bagi terus And that, saya tak dapat apa-apa apple uh, applenya dah diberi Itu menderma kan Okay, kalau kita kata sharing unequally Saya ada Apple Okay And you ada Dalam case ni uh, You tak ada apa-apa Okay, dan bila kita kata unequally Tapi kita nak share So saya je yang memberi You terima je Tapi kita makan sama-sama uh, Beza kan dengan transfer tadi Transfer, saya bagi, saya tak dapat apa-apa Kalau uh, unequally, saya bagi Totally daripada saya You tak bagi apa-apa Tapi kita makan sama-sama Kalau equally, saya ada apa, you ada orange Kita share sama-sama So dapatlah sama-sama Okay, so itu uh, yang unequally You akan belajar nanti later This one kita nak cerita dia equally lah Okay nanti analogi dia Masa koordinat tu saya boleh cerita balik lah Okay so uh, Kita tahu bila sharing ni And apa yang kita akan follow Adalah octet, octet rule Okay 8 eh uh, total Elektron mesti 8 okay so Kecuali kepada hydrogen, hydrogen Dia tak kata octet kita panggil dia duplet Okay sebab hydrogen dia Boleh dua saja. Dia tak boleh jadi lapan. But hydrogen, Where electron dia pun ada satu je kan. So apa yang dia boleh buat, dia boleh share jadi dua je lah. Okay. So if you look at this, kita kenalkan dululah what is bonding pairs and also lone pairs. So bonding pairs ialah, ialah apa yang kita share. Bila kita kata pair, maksudnya a pair of electron. Maksudnya ada dua electron. Okay, macam you belajar uh, chapter tu Unpaired electron, paired electron uh, ha, Maksudnya dia dua, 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 dua lah Okay, satu pair, dua elektron eh Bila kita kata bonding yang ada bond lah Okay, satu lagi adalah non-bonding pairs Ataupun nama lain dia lone pair Okay, macam ni CL We have one, two, three Three lone pairs and one bonding pairs kalau hidrogen, hidrogen we have one bonding pair without lone pair. Zero lah. Zero lone pair. Okay, boleh nampak eh? Ni maksud dia. Okay, ni general uh, trend dia lah. So macam boron, kita ada three <coughs> three bonding pairs without lone pairs. Ni uh, yang common eh. Carbon ada empat uh, bonding pairs. Nitrogen ada tiga bonding pairs, one lone pair. And so on lah. Kalau perasan, okay, kita kita dah cakap tadi dia masih follow octet rules. Kalau you refer boron eh, boron dia ada enam, dua, empat, enam. Ada enam sahaja elektron in total. So, octet ni lapan. Dah kenapa pula boron ni tiga je? Kenapa tak jadi empat? Okay, saya akan explain ni dalam tajuk exceptional tadi. Nanti eh, Ah, uh, hopefully sempatlah. Okay, dia termasuk dalam kategori incomplete octet. Ha, kalau yang lain you tengok dia octet, betul tak? Ni octet dia bila dia ada four bonding pairs. Yang ni dia octet juga tapi dia three bonding pairs with one lone pair. So total still ada lapan. Yang ni two bonding pairs, two lone pairs. Yang this one, one bonding pairs, three lone pairs. Nampak lain kan? Tapi total dia lapan octet. Okay. So, single covalent bond, tahulah kan, kita share satu, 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 satu elektron. Share satu saja which is uh, dua elektron lah. This is single. Okay, untuk achieve octet, kecuali hidrogen lah, hidrogen dia duplet kan. Okay, and then we have double bond. Double bond bila dia share dua, uh, dua bond which is equivalent to four electrons. Okay, dua bond. And then we have also triple bond, triple covalent bond. We have share uh, six electron. So dia ada tiga bond, three bonding pairs. In total, dia sebenarnya share enam electron. Okay. So, uh, Lewis structure. So ini adalah Lewis structure. Ingat lagi uh, ionic bond saya ajar macam mana kita draw Lewis structure for ionic. Maksudnya uh, so you kena draw dulu ket ion then you draw an ion and then kalau dia suruh show formation you kena tunjuklah pergerakan elektron daripada metal pergi ke non-metal. So nanti end up metal tu akan jadi ket ion uh, uh, apa non-metal akan jadi penuh lapan with the negatively charged kan. Uh, kalau untuk Covalent compound eh atau molecular compound dia lain Sikit sebab dia sharing Okay and ni contoh uh, sodium uh, Sorry sodium pula nitrogen uh, Trifluoride Okay ni dia punya step First kali Okay you kena total up kan number Okay contohlah kita start balik dengan ni kan First kali kita kira berapa electrons Elektron yang biasa saya cakap dia adalah valence electron eh Maa you kena always remember yeah. untuk topik 3 ni bila saya cakap berapa elektron dia maksud saya berapa valence elektron eh kalau saya terlepas nak cepat kan saya cakap berapa elektron ah uh, maksudnya valence kalau kalau ionic ni eh, kita cerita pasal valence saja sebab ionic bond kan kita buat bond dekat belakang kan uh, dekat valence elektron kalau chapter tu uh, you kena hati biasanya kita tanya nak tanya keseluruhan electronic configuration maksudnya you have to include core electrons but for ion uh, for tajuk chemical bonding kita memang cerita valence electron so total dulu okey nitrogen ada berapa valence electron ada 5 dan ada 3 fluorine so fluorine total ada berapa ada 7 valence eh ada 3 dia ada 3 bilangan dia so darab 3 so 7 kali 3 21 tambah 5 20 6. So this is the total electrons for NF3. Lepas tu dia suruh buat apa? Choose the atom with the lowest EN as the central atom. Ini syarat penting. Okay. Bila you nampak ada N ada F maksudnya ada dua atom kat situ. Walaupun you nampak ala ada F3 mestilah F2 yang attach pada N. Ha, tapi ini simple saja. Kalau dapat yang kompleks macam mana you nak tengok siapa duduk tengah. Siapa central kan? Okay syarat dia adalah this one lowest EN as the central atom. Ah uh, ingat lagi kita dah belajar lah apa chapter 2 kan uh, tajuk EN semalam. Ah uh, ni saya copy balik daripada chapter 2. This is the value of EN kan. Kalau lah soalan tak bagi value, value eh ni value kalau tak bagi kita buat apa? Kita buat trend. Kita tahu across the period EN increase. Down the group EN decrease. So you agaklah estimate dia punya kedudukan kat mana. Kalau dia kebetulan ada value dan okay, kita tengok eh. Saya compare between nitrogen dengan fluorine. Fluorine duduk dekat paling ujung dan paling atas. In this case, uh, hidrogen lah paling atas. Tapi dalam case ni, kita abaikan yang period one ni kan. Sebab dia, hidrogen ni dia special. Okay, nanti saya tunjuk kenapa dia special Eh. Okay, so fluorine uh, is the highest. Ni paling tinggi ya. Eh. Tak ada yang lagi tinggi daripada dia. High CN. Kan saya cakap jangan abaikan grup 18 sebab dia grup kayangan. Okay so dia dah stable dia tak nak um, ada apa-apa connection lah. Maksudnya kau boleh dia tak nak buat buah apa-apa pun. Okay so fluorine is the highest. So nitrogen kat sini. Kalau dari segi value memang you nampak lah 3, 4. So of course 3 lagi rendah. Tadi dia kata apa? Lagi rendah choose as the central atom. Okay. So kalau you tak ada value you boleh ikut kedudukan lah. Kan F kat sini, O kat sini, N kat sini. So across the period, yang ni lagi rendah. Okay, so you tengok macam tu Eh? Okay, so what if, let's say tadi saya tercakap kenapa hydrogen tu special. So kenapa uh, hydrogen ni always, uh, dia, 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 dia walaupun value dia rendah, dia tak boleh jadi central atom. Sebab dia boleh buat dua, dua, uh, dia macam ni. Dia duplet saja. Dia boleh buat satu bond saja. So kalau dia rasa buat satu bond boleh ke duduk tengah? uh, tak boleh lah kan. So dia always terminal. ada uh, exception lah untuk hidrogen eh. Okay. So then kita dah pilih lah. So nitrogen lagi rendah so dia central. And dia kata place other atoms around the central as the terminal. Okay so biasa je saya akan buat. Saya buat balik eh untuk dapatkan structure macam ni. Kita letak N eh, kat tengah. Kita surroundkan nitrogen dengan fluorine. Macam ni. Okay, tak semestinya buat macam ni. Tak apa, dia buat uh, bentuk T ni pun tak apa. Okay, so seramkan dia. Lepas tu dia kata draw single bond. Ah, ha, saya dah terdraw set siap, siap dah. Ha, draw single bond. Single tu wajib lah. At least ada single kan. Ah, ha, double bond ke triple bond tu kemudian. Single bond dulu. So apa kita nak buat? After you draw the single bond ni ada tiga. You kena ingat tadi single bond uh, dia represent two electrons. So ada tiga maksudnya ada enam. So tolak kan Ni 26 tadi total kan Tolak 6 elektron Daripada mana tadi? Daripada bond So now tinggal 20 Okay Apa jadi pada 20? Distribute the elektron Distribute the electron and give the electron to full octet Kecuali hydrogen lah, hydrogen dia duplet Okay, saya rasa tertinggal lah Saya nak explain lebih detail kat sini Distribute the electron First, you pergi kepada terminal dulu Sebenarnya ini ini syarat dia. Okay saya tak tahu, tahu dulu rasanya ada je step ni tapi tertinggal lah kot kat sini. So nak distribute you kena distribute terminal. Terminal mana yang kat luar tu yang bukan kat tengah lah. Okay so distribute jadi octet. Dah ada satu bond so nak di octet you kena masuk enam. Betul? Ha, jadilah octet kan? Baru enam. Elektron ada 20 eh. So enam lagi. Cara tulis ni buatlah macam saya ajar semalam eh. Uh, Kalau boleh sejauh yang mungkin lah uh, Dia mesti macam ni bentuk dia Okay now 6 kali 3 18 Dia dah octet Tolak dulu eh 18 Baki tinggal 2 So ini untuk distribution untuk terminal Ada baki 2 ni mana nak letak Barulah kita letak dekat central Now you tengok semua octet Termasuk nitrogen Okay Step lima ni nanti bila kita pergi kepada um Okay step lima ni nanti kita pergi uh, dia ni kalau uh, you tengok dia tak octet So logiknya okay Logiknya fluorine ni dia octet okay but nitrogen ni Kalau let's say lah habis eh, dia habis lah ni 18 baki so 18 tu 18 kosong kan So tak ada dah you nak letak nitrogen so nitrogen tak octet So kalau kat situ barulah you akan form ni kita panggil multiple bond Which is uh, either you nak buat double bond or triple bond lah uh, Okay nanti kita akan pergi uh, one by one Ini contoh yang kedua CF2CL2 uh, Sama kira total elektron Kiralah karbon 4, fluorine 7, darat 2 14, chlorine pun 7, darat 2 14 So nampak 14 tambah 14 tambah 4 so dapat 32 Lepas tu pilih antara carbon, fluorine and chlorine. Siapa less negatif Carbon, okay jap saya padam dulu. Carbon, fluorine and chlorine. So of course paling rendah carbon kan? So dia adalah central atom ya. Eh? Mana? Okay. First kita buat macam ni dulu kan? Then barulah kita add single bond. Ini tak kisah you nak letak CL kat mana pun. Buat masa ni tak kisahlah. For Lewis tak kisah. Okay lepas tu single bond you ada empat. So, empat kali dua, lapan. So, tiga puluh dua elektron, setolak, lapan. Okay, so akan jadi dua puluh empat. Lepas tu buat apa? Disibutkan. lah macam ni. So, disibutkan elektron. Eh, sorry. Eh, betul tak ada solak dua, empat, enam, lapan kan? Ha, so, distribute elektron. So, you akan dapat enam kali empat, dua puluh empat. Dia full, habis. So, ada baki tak? Tak ada. Habis. So tak ada baki, tak apa-apa. Ha, inilah you punya Lewis structure. Okay. Itu yang kita kata sharing equally tu. Uh, covalent ni dia share equally sebab dia macam walaupun tak kisah macam tadi saya cerita saya dan awak uh, berdua je kan. Uh, ni macam ni nampak carbon, carbon, fluorine ada dua. Lepas tu chlorine ada dua. So dia share lima tau. Lima ni. Dia share equally dia punya macam mana. Macam kau ada berapa. Dia tak kisah. Macam carbon ada 4 je. Florin ada 7. Tapi dia boleh share sama-sama banyak. Dia share sama banyak. Dia kumpul. Distributkan sama banyak. Saya so, nampak kat situ. Uh, the beauty of the Lewis structure. Dia share sama rata. Uh, semua dapat. Uh, lebih kurang macam itulah. Maksud dia eh. Analogi dia. Okey. Uh, ni tadi kan saya tunjuk <coughs> untuk NF3 tadi. So saya saya dia je lah eh. Saya dah boleh skip lah ini eh. Saya dah tunjuk. Okay. Ah uh, now, masa bila kita nak buat multiple bond ni? Okay. So tadi yang step nombor lima tadi eh. Kalau dia kata atom tu tak octet. Okay. Kalau tak octet, kita akan ambil daripada long pair eh. Uh, central atom ataupun daripada surrounding dia Surrounding kan of course akan ada Surrounding mesti ada At least ada long pair So surrounding tu yang akan tolong donatekan Supaya dia boleh jadi Octet Okay, contoh C2H4 Okay, kalau you start daripada awal eh, C2H4, okay, total dia lepas Adalah 12, okay, carbon 4 darab 2, hydrogen 1 darab 4 So, 12 lah So, asal dia macam ni kan Contoh lah, ni memang macam ni lah Penulisan dia, okay, so you tolak Bond, berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 10 lah So, 12 elektron Tolak 10 So tinggal 2 elektron So 2 ni nak letak mana Ada 2 karbon Dalam kes ni sebab dia atom yang sama So maksudnya kita sebenarnya Kita boleh kata dia ada 2 central atom So nak letak kiri ke Nak letak kanan ke Sama Dalam kes ni dia letak kanan lah Okay contoh dia letak kat sini Sebab ada 2 tadi kan Nak letak mana yang Letak kat central lah Sebab kenapa kita tak letak dekat terminal Sebab ni hidrogen Dia duplet Dia bukan octet Okay sebab duplet Dia tak perlu nak jadikan dia 8 lah Okay, so bila you tengok eh After dah siap ni, you tak boleh tinggal macam tu je You kena check, okay hydrogen duplet tak ada masalah So now carbon, carbon yang ada lompe We have 1, 2, 3, 4 So ada 8 So dia octet How about sebelah kiri? 1, 2, 3 sahaja So yang ni ada 6 So you tak boleh tinggal macam ni Kan syarat dia you have to make sure dia jadi octet So untuk jadikan sebelah uh, carbon ni octet Tadi kita cakap sama ada You ambil daripada jiran Jiran-jiran yang ada lompat yang boleh dermakan kat dia Untuk share Okay ataupun uh, yang ni lah Macam sebelah ni ada satu lompat nampak tak So lompat ni dia akan uh, Dia baik hatilah Dia akan share dia punya elektron kat sini Sama rata So that bila dia share ni kan Tadi dia pindah sini Nampak dia jadi ada double bond So lampu kat atas ni dah tak ada lah. So you nampak kat sini, carbon kat sini dia dah 8. Carbon kat sini pun masih 8. So they share equally, dua-dua dapat octet. Okay. Now, next, NO2 minus. Okay, ni dia lain sikit eh sebab dia ion. Okay, so bila ion, okay sama je masih sama senaraikan dulu NOO kan. Dan uh, dia dah bagi dah EN siap-siap. So compare. Nitrogen 3, oksigen 3.5 So yang 3 ni less uh, Ataupun lowest EN So dia yang kat tengah Okay lepas tu Kira total elektron Oksigen 6 Ada 2, darat 2 lah So 12 Nitrogen 1, darat 5 Okay Now you kena hati-hati Bila anion The charge uh, ni akan include dalam calculation of electrons Balance So dia negative 1 means that you tambah 1 elektron kalau saya kata negatif dua, tambahlah dua. Kalau saya kata positif satu, tolak satu. Okay, kena faham eh. Uh, that's why selalu kadang-kadang student pun dia dia terlepas pandang kat situ. Dia terlupa, dia tak perasan. Tapi sebenarnya du, you, boleh check tau. Kalau you tak ada total up kan dengan elektron, total jadi berapa? 17 je. Kan? Kalau tak ada elektron eh. 17 ni tak logik sebab apa? Dia nombor ganjil. Okay, kita tahu elektron semua dalam pair. Pairing, pairing, pairing. So, bila 17, you boleh, sebab tu saya cakap benda ni you boleh check, double check. Oh, kenapa ganjil? Ha, sama ada you salah kira ataupun you tertinggal. Okay, so that's why kat sini bila you total, you akan dapat nombor genap balik. Okay, sebenarnya memang ada case uh, exceptional. Kita panggil dia odd electron species. Dalam case tu, uh, memang akan ada ganjil. Ha, that's why you boleh, tapi tak banyak. Case tu tak banyak. So, that's why you, benda ni boleh check lah by uh, you bila you total to, kalau dapat nombor ganjil je you check eh odd electron species ke ni uh, kalau bukan maksudnya mungkin you salah kira okay so yang odd electron species tu nanti kemudian eh, saya cerita okay so tadi bila you dah buat bond kan eh jap okay terus ni pula eh jap okay NOO kan okay so tolak berapa ni tolak empat betul tak buat dia ada empat okay sekejap saya padam Okay, ini kan, saya garis lah eh Empat So tinggal Empat belas Empat belas nak buat apa? Distribute pada terminal Okay, terminal Dua Empat Enam Lapan Sepuluh Dua belas So, baki tinggal Dua So, dua letak kat mana Barulah pergi dekat Central So, central kat sini Okay, now Jangan kata dah siap Tengok dulu Okey, oksigen, oktet. Oksigen belakang pun Oktet. But nitrogen, dia cuma ada 6 elektron. So, tak cukup. Macam mana nak buat? Dia kena dapat oktet kan? Uh, so, apa dia nak buat? Okey, selalu saya cakap, you tengok lompeh. Mana lompeh kita nak ambil? Lompeh N ada, lompeh oksigen kiri ada, oksigen kanan ada. So, N kat sini, kita tak boleh ambil. Kenapa? Sebab kalau you donate sini, end up still kurang. Betul tak? Sebab N, uh, N kat sini, dia dah Dah, dah menunjukkan dia ada extra Elektron. Maksudnya dia ada 6. Kalau share Maksudnya dia masih ada 6. Kalau dia ambil Daripada N. So apa yang kita buat? Kita ambil Daripada oksigen. Oksigen pula kiri Kanan sama. So that's why you boleh ambil dari kiri Atau dari kanan. Ikut contoh ni Dia ambil dari kanan. So yang dua ni Dia share lah. Dia Baik hati. Dia share Okay. So you nampak kat sini End up dia jadi double bond. Nampak? Dia masih ada Lompat dekat N. Kita tak usik Sebab bila check balik. Okay. Ni tak usik Tadi kan? Dia ada tiga long pair, satu bonding pair. So ada lapan kan? Kalau nitrogen, now dia ada tiga bonding pair, satu long pair. Ha, empat, betul tak? So lapan dah. Oksigen ni, adakah dia masih lapan sebab dia dah share? So dia ada dua bonding pair and dia ada dua long pair. Ha, total lapan juga, lapan elektron. So dah complete. Okay. Cuma penulisan eh. For uh, Louis Structure for Ionic eh. Yang penting ni student suka silap. Suka silap. Uh, dia lupa. Kena letak bracket with the negative charge. Kalau you you buat macam ni je. Yelah with uh, with the ni lah kan. Macam ni je. Ha uh, I, I mean buat macam ni without without the bracket lah. Okay salah. You buat macam ni je. Okay, you kata ni jawapan akhir you. apa, dia punya titik semua betul dah. Tapi salah. Kenapa? Sebab negatif tu tak ada. Kalau you malas sangat buat bracket, at least negatif tu kena ada. Bracket tu sebenarnya nak nampak. Okay, dia ada negatif charge. Okay. Ha, sebab tu negatif sangat penting eh. Ha, untuk an untuk anion eh. Kena tunjuk uh, the negative and also the positive charge. eh, eh, eh and Ah cuba ni saya bagi <coughs> dua <coughs> minit. Do structure for HCN. Cuba jawab. Saya tak tahu lah you all dengar kuat ke ah, construction ni sebab saya betul-betul sebelah rumah. Dinding dinding sebelah rumah ni Sebab uh, orang sebelah rumah baru pindah. So saya boleh imagine rasanya lama ni. Mau berbulan juga dia orang punya construction ni kalau dia nak renovate rumah. Okay hopefully kita boleh bertahan lah. Eh. Uh, okay. Dah ke? Kalau tak siap lagi tak apa tengok eh Kita tengok apa step dia Step by step saya akan tunjuk eh So bila dia kata macam ni Draw Lewis structure HCN. Dia dah bagi EN Benda yang you kena ingat dalam kepala adalah apa? Valence electron ha, EN tak perlu ingat eh, Tapi at least kalau dia tak bagi EN Ingat apa? Trend Okay so kita kata Letak central atom with the lowest EN Kalau ikut tingkat sini The lowest is hydrogen Betul? Tapi ha, ni yang saya cakap tadi dia ada exceptional hydrogen sebab dia cuma boleh buat satu bond saja, which is dia boleh buat duplet saja. So dia special, dia always terminal. Okay, so dia skip lah. So antara nitrogen dengan carbon, so carbon is the lowest EN lah. Bila kita compare antara dua, eh. so C kat tengah. Okay, so N kat sini, H kat sini. Lepas tu kita draw single bond. Saya suka terus draw je lah. Okay. So okay. Kira total eh. So hydrogen, balance elektron ada satu. Carbon ada empat. Uh, nitrogen ada lima. Okay. Adakah dia ion? Tak ada. So tak perlu nak tambah elektron ke apa eh. So dia uh, apa? Kita panggil neutral molecule lah. So total mesti genap. Betul tak? Sembilan tambah satu sepuluh. Okay betul genap. Okay. Now tolak pada bond. Bond ada dua. So total ada empat elektron. So tolak empat. So tinggal enam. So enam nak isi kat mana? Isi pada terminal dulu. Okay so terminal you ada hidrogen dengan nitrogen. But nah, hidrogen tadi dia duplet. Dia dah cukup dah. Dua dah kat sini. So kita isi pada nitrogen sahaja. Enam. Okay dah octet. Octet. Enam habis dah. Habis terus. Enam. So, if you check again, is this the correct structure? The answer is no. Why? Hydrogen okey lah, duplet. Hydrogen okey dah, octet. Carbon, dia baru ada empat elektron. So, dia kena octet kan? Dia perlukan lagi empat elektron. So, nak tak nak, dia perlu share dengan nitrogen. Sebab nitrogen je dia lompat. Hydrogen tak boleh dah. Okay? So, lompat ni akan share. Share satu tak cukup lagi. Dia share dua. So, bila share dua, dia akan dapat H C triple bond And So yang tinggal ini. Okay so jadi apa tu? Sekejap saya padam ini confused pula. Okay betul tak dia octet? Okay ni betul lah duplet kan? Carbon octet kan sebab dia ada 4 bonding pairs. Nitrogen 3 tambah uh, 2 elektron kat sini kan? So ada 3 bonding pairs with 1 lone pair. So total ada 8. ah uh, so this is the structure. Okay. <clears throat> ah, dia dia, dia, eh? Okay. Any questions? Uh, you want to ask for the Lewis structure? Tadeo. Eh? Okay, contact Now we move to the formal charge. Okay. So what is what is formal charge? Okay, formal charge. kat sini eh. Dia kata during bonding atoms may end with more or fewer electrons than the valence electron they have in order to fulfill octet. Okey. Maksudnya uh, contoh macam uh, valence electron you ada tujuh. Tapi bila you dah share kan kita tadi share equally kan nak bagi octet semua sama rata end up dekat dia tak cukup. Contoh. Uh, so dekat situ dia boleh ada uh, Terlebih atau boleh dia Boleh ada terkurang. Okay So ini yang akan kita kata result dia Akan kita dapatkan formal charge Lepas Dia kata kat sini formal charge Is the difference between the number of Valence electron in an Isolated atom and the Number of electron assigned to that Atom in Lewis structure. Maksudnya Tadilah isolated atom macam you ada fluorine tujuh valence electron Dengan fluorine Yang ada dekat dalam tu yang dia buat bond. Uh, formal charge tu dia ada ada perbezaan bila sebab dia dah share sama rata tadi. So maksudnya kat fluorine tu tak semestinya dia ada negatif. Ada tujuh juga. <coughs> okay. So kita nak tahu kita kira based on formal charge lah. Okay. So macam mana kira dia? Ini formula dia. Kena ingat tak? Kena ingat. So formal charge is the valence electron. Okay. Tolak. Non-bonding electron. Non-bonding electron ni adalah lompel lah. Tapi long pair kan kita bagi dalam bentuk pair kan So maksudnya kalau ada dua long pair Total ada berapa? Empat ha, So non-bonding dia empat Itu ha, maksud dia eh And then tolak number of bond Berapa bilangan bond ada? Kalau ada satu Tolak satu lah Kalau ada dua, tolak dua macam tu eh So bila kira eh The sum of the total uh, The sum of the formal charges Sebab bila kira formal charge ni Macam contoh eh uh, Tadi HCN kan You kira, you kena kira setiap atom. H, C, N. So ada ada 10 atom, 10 atom you kena kira. Tapi yang penting the sum total eh of the formal charges untuk H, C dengan N mesti equal to the charge of the molecule or ion. In this case, sebab dia neutral molecule mesti equal to zero. Kalau you you kata dia uh, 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 apa polyatomic ion kan. ah So uh, you total nitrogen dengan tiga-tiga oksigen ni total dia mesti equals to negative one. Ah, itu maksud dia eh. Okey tengok contoh. Okay, let's say you have CH2N2. CH2N2 ni dia cuba bagikan ikut, uh, ikut susunan dia ada dua jenis. Dua possible structure. First macam ni. C yang attach pada H kat ujung, nitrogen dia attach pada another nitrogen, H. Kalau yang ni dia, dia, lain sikit kan? Dia diapit oleh nitrogen. So nitrogen yang ujung ada H-H. Nampak macam sama tapi berbeza kan? Okay. So now kita nak tengok formal charge setiap uh, atom ni. Okay. So ni sebenarnya susunan ni you dah, Let's say lah, you dah buat based on this um, uh, apa ikut EN, you dah buat Uh, uh, Lewis structure yang proper lah According to octet rule Barulah kita kira eh Formal charge dia So formal charge dia Formula dia tadi apa? Okay Saya tulis lah eh Sebab tak ingat lagi kan Balance electron Tolak non bonding electron Tolak bond Tolak bond eh Okay Balance electron untuk hydrogen berapa? Satu Satu Tolak non bonding elektron. Hydrogen ada ke non bonding? Ada lompat ke? Tak ada. So non bonding dia kosong lah. So kosong. Tolak bond. Bond dia ada berapa? Dia attach dengan carbon je. So satu. So satu tolak kosong tolak satu kosong. Lepas tu value dia kosong. Okay carbon. Uh, empat. Tolak non bonding kosong. Tolak bond empat. So empat tolak kosong tolak empat kosong. Lepas tu dia dapat kosong. Nitrogen. Lima. Lima tolak kosong juga. Nampak? Uh, non-bonding dia kosong Tolak bond dia ada empat So lima tolak empat Satu Lepas tu kat sini satu Nitrogen yang Z pula uh, Dia lain eh Y dengan Z dia lain Okay so Z ni lima juga Tapi dia tolak non-bonding dia Ada empat elektron Okay ada empat Bond ada dua So lima tolak empat Satu Satu tolak dua Negatif satu So this one is negative one Hydrogen dia baca sebelah sini. Kalau boleh kira baliklah. Satu tolak kosong tolak satu. So dapat kosong. Okay. So kita kata tadi sum of the total formal charge okay is equals to the overall charge. Sebabkan molekul ni adalah neutral molekul. So total dia mesti sama dengan kosong. Betul lah kan? Satu tolak satu kosong lah. Okay. So ini cara kira dia. So same goes to another structure. Okey. 5 tolak 2 tolak 3. Kosong. Ni 4 tolak kosong tolak 4 kosong. Ni 5 tolak 2 tolak 3. Kosong. Hidrogen 1 tolak kosong tolak 1. Kosong. Ni pun samalah. Okey. Ha, ni dua ni calculation macam yang kat bawah ni lah. Okey. Kalau dah biasa you congak je lah. Okey. So dapat semua kosong. Okey. Sebab kita baru... Um, kita tak masuk lagi the most possible structure tapi maybe saya buat sikit kesimpulan kat sini kenapa ada dua pilihan macam ni Okay, saya boleh cakap the most plausible Tadi kalau at present saya ada mention perkataan plausible eh Ataupun the most stable or the most preferable structure Antara A dengan B adalah B Kenapa? Sebab all the formal charges are equal to zero Ah, ha, Nanti kita akan pergi pada tajuk ni kenapa kalau equal to zero tu dia lagi bagus. Ha, saya akan cerita kemudian eh. Ni saya nak bagi tahu je lah. Yang penting you tahu ya eh, macam ni lah cara kira dia. Okay. Ha, cuba kira. Saya bagi masa. Dua minit untuk A dengan B. <coughs> kira form baca. Ha, saya tulis lah formula. Kau tak ingat kan? Balance uh, valence electron tolak non bonding Elektron tolak bond ah uh, tu formula dia kena kira setiap atom lepas tu double check betul tak uh, total kalau masuk chapter 2, chapter 3 lah terutamanya. Uh, pagi petang kelas saya, lecture saya 2 uh, jam, 2 jam. Krem, mulut saya krem. Rasa macam penat cakap Okay dah. Kalau boleh congak kan? Florin, 7 Chlorine valence electron dia tujuh. Carbon empat, hydrogen satu. Apa lagi? Oxygen enam. Valence electron. Okay. Tujuh tolak enam. Satu, satu tolak satu kosong. So ini sama kosong, kosong. Empat, empat tolak empat kosong. Satu tolak satu kosong. Okay. Hydrogen kosong. Satu tolak satu kosong kan? Carbon. Okey. Ni empat tolak dua tolak tiga. Kan dua tolak tiga tolak satu. Yang ni enam tolak dua tolak tiga. Enam tolak dua empat empat tolak tiga positif satu. Ni kosong lah kan? Satu tolak satu. So yang penting sekejap eh nanti bercampur pula. Yang penting total eh kosong tambah tolak satu tambah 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 satu tambah kosong mesti sama dengan kosong sebab dia bukan ion dia adalah molecular compound kalau you total tak sama dengan kosong ah uh, maksudnya ada salah kira ah uh, kat situ pun kita boleh check okey ah uh, itulah jawapan dia okey so tadi formal charge now we move to resonance structure okey so what is resonance structure Okay. When there are more than one Lewis structures for a molecule that differ only in the position of electron, they are called resonance structure. Maksudnya dia berubah uh, kedudukan elektron sahaja. Structure tu masih maksudnya uh, contoh you ada carbon attached pada nitrogen, attached pada oksigen. Dia masih macam tu. Oksigen masih kat situ, nitrogen masih kat situ. Yang kita ubah adalah elektron je. Dia pusing-pusing elektron je yang bergerak. Ha, itu resonance eh. Okay sebab bila you ubah kedudukan semua tu dia dah jadi different structure And now similar structure but different in position of electron Okay so to draw <coughs> resonance structure Kat sini kita biasanya kita tengok yang ada multiple bond and also non-pass Okay kalau dia single bond dia susah dia tak dapat nak buat uh, resonance structure Okay so these are the rules okay untuk dapat resonance dia tak semua boleh form resonance eh Okay, so first tadi kita kata same connectivity. Betul saya cakap, kita tak ubah kedudukan macam asalnya oksigen attach pada karbon, tiba-tiba dia nak buat attach pada nitrogen. Aa, kita tak ubah. Kalau kalau ubah tu dia dah jadi different structure. Eh. Kalau resonant, kedudukan masih sama. Connectivity dia, bond dia tu, yang berubah adalah elektron. Okay. Uh, same total number. Aa, kita tak ada macam pertambahan elektron ke apa, tak ada. Elektron masih sama. Kalau untuk period 2, maksimum elektron kita 8. Kan octet kan? Octet rules. Okay, melibatkan dia octet tu tak semestinya bonding saja kan? Eh? Bonding and also non-bonding. Okay, macam saya selalu kira tadi lah. One pair, three bonding pair. So total dia sekitar 8. Okay, 8 elektron lah. Okay, so bila third row dia boleh ada expanded. Okay, walaupun kat sini saya pun tak tahu kenapa penyedia dia pindahkan um, Uh, exceptional tu dekat belakang. So kita tak cerita lagi pasal expanded ni. Tapi saya bagilah um, uh, apa introduction sikit. Expanded maksudnya dia lebih daripada 8 expand ya. Ada case tadi saya ada mention about beryllium uh, uh, boron. Dia tak cukup octet. Dia ada tiga bond. ah ha, boron lah. Dia ada tiga bond saja. So dia itu kategori dia incomplete octet pula. Okay nanti kita akan detail lagi kita akan cerita. Cuma macam mana kita nak tahu third row ni boleh expand. Okay sebenarnya dia berkait dengan apa yang you belajar masa chapter 2. Ingat lagi tak? N equals to 1, maximum number of electron boleh ada 2. N equals to 2, maximum boleh ada 8. Aku tu buat kat sini dia kata period 2, maximum ada 8. Octet ni 8. Bila N equals to 3 dan ke bawah, maximum boleh ada 18. So that's why bila ada d orbital lah basically dia boleh expand bukan bermaksud you mesti expand ah ha, you kena faham eh can have expanded not necessary must expand Ah, ha, kalau you rasa uh, dia dah octet pun dah okey okey tu nanti saya akan ceritalah dia ada juga cara untuk kita dapatkan uh, the most stable structure kalau kata dah okey Then that's it, tak perlu nak expand, tak perlu nak macam Eh nak tambahlah dia boleh jadi 18 ah, uh, Tak ada eh, bukan macam tu tapi dia boleh. Cuma saya kata period dua wajib lapan. Tak boleh kurang. Tak boleh tak boleh kurang, tak boleh apa kita panggil? Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Kecuali boron lah tadi. Ha, boron dia special. Tak betul, betul? Ha, ya, so yang ni you tahu lah kan. Total formal charge uh, mesti kosong kalau neutral molecule kalau ion mesti sama dengan dia punya charge. Okay. Resonance tadi eh. Contoh Paling simple, let's say kita start dengan uh, atom yang sama semua. Just the very symmetry lah. Symmetry dari segi jenis atom eh. So ozone eh. Ozone kita ada tiga. Kita start macam ni lah dulu eh. Sebab bila dah terus ni, you takut tak nampak kan. Kita tahu oksigen ada berapa? Enam. Enam elektron. Enam balance elektron. Ada tiga kan? So total ada 18 belas. Okay, lapan belas tolak berapa ni? empat. So tinggal empat belas. So empat belas kita distribute pada terminal dulu. Macam biasa walaupun dia sama atom dia tapi kita distribute dekat ujung dulu. Okay. Berapa ni? Dua belas eh. So empat belas tolak dua belas. So tinggal dua. So dua nak letak kat mana? Letaklah kat tengah. So bila you tengok Uh, this structure, oksigen yang kat tengah dia tak oktet Tadi kita kata apa kalau tak oktet, you kena oktetkan dia kan Level oksigen dia period 2 Wajib oktet So apa dia nak buat Dia akan uh, sama ada dia share daripada sebelah kiri atau sebelah kanan Dalam kes ni sebab dia sama, dua-dua oksigen So boleh mana-mana Okay contohlah kalau dia share daripada sebelah kiri You dapat lah structure macam nombor 1 ni dia Jadi ada double bond sebelah kiri Boleh juga share daripada sebelah kanan You akan dapat structure macam nombor 2 ini ha, kita panggil resonance. Okay. So resonance ni cara penulisan dia biasanya kita akan tambah two headed resonance arrow. Apa maksud dia? Yang ni. Arrow ni. Arrow uh, dua kepala depan belakang. Okay. So bila macam ni kita tahu uh, structure one and structure two adalah resonance. You tak payah explain. You buat je macam ni kita tahu dia resonance. Mesti ada arrow ni. Okay. Ni kita kata Uh, two headed arrow ni uh, to show the delocalize of electron. Apa maksud delocalize? Tidak setempat. Uh, kan kita kata elektron tu boleh bergerak-gerak. Okay macam contoh you kata double bond sebelah kiri. But suddenly okay C. Saya nak do, saya nak share lah elektron saya dekat ni. Bila dia nak share dekat B, yang ini apa jadi? Sebab dia dah octet kan? Dia kena patah balik dekat A. Ha, sebab tu saya kata dia boleh bergerak. So bila dia patah balik dekat A, so dia akan jadi single. Yang C dengan B pula akan jadi double. Okay. Double bond kan. So tapi macam benda ni akan ada repetition lah. Dan ha, E A pula kata Ah, saya lah pula nak jadi double bond. Ah, ha, so, bila dia, dia pindah sini, akan jadi double bond. Yang ini apa jadi? Kena pindah balik dekat C. Ah, ha, itu maksud resonance. Okay. Dia boleh berubah kedudukan elektron. Okay. Cuba buat A. A je dulu. <coughs> Saya bagi 2 minit. <coughs> cuba uh, draw uh, possible resonance structure untuk nitrate ion. Ah ha, dah bagi dah kat situ EN dia saya bagilah kau tak ingat eh. kan. je ada berapa valence? 5. Oksigen ada 6. Ah ha, cuba kira. Buat dot a je. Ada berapa resonance structure dia? Dan macam mana kita nak draw? Ah ha, tu you kena check juga. Make sure kena betul. Madam tak dengar suara. Okay. So dah, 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 separuh dah saya explain eh. Ha. So tadi eh, uh, apa, sekarang dah dengar eh suara. So tadi uh, NO3 minus tadi, okay, kita again macam saya cakap you kena buat jugalah nak tak nak you kena buat Lewis structure. So bila you kira, kena ingat dia ada negative charge, so you kena tambah satu elektron. So total dia 24, dia tolak dengan bond 6 So tinggal 18 So 18 ni you distribute dekat uh, oksigen Okay so bila dia distribute dekat oksigen Dia tengok nitrogen dia tak otak So macam mana nak otak kan Kat sini lah kita kata dia boleh uh, share daripada terminal Maksudnya daripada long daripada oksigen ni Okay so share dia pula dia boleh sama ada daripada ni Daripada sini ataupun daripada sini kan So maksudnya saya draw kat atas lah. So let's say daripada kiri, so you akan dapat sini double bond. So now nitrogen you dah outed. Okay. Okay. So ni baru satu. So bila satu, okay. Jangan lupa ini adalah negative recharge. Sebab tu dia ada negative eh. Lepas tu kena buat arrow macam ni sebab resonance kan. Okay apa lagi? Tadi dia boleh donate pula daripada kanan. So daripada kanan. So maksudnya kita tukarlah kedudukan dah berbual ni dekat sini. Okay. So dia akan dapat. Okay. Lepas tu boleh juga dari bawah. Okay. So kalau dari bawah. Uh, tukar je lah kedudukan yang belah bawah pula eh. Okay. Sebenarnya boleh je saya nak tunjuk dia punya jawapan dia tapi terus nampak jawapan takut dia tak nampak kan. Ha. Buat juga arrow macam ni kan. So sekarang belah apa tu? Belah bawah eh. Tak bawah pula yang ada double bond. Ini kan dia pula yang donate. Okay so ini akan jadi single. Single. Make sure ha, ni je lah yang paling malas nak buat ni. Kena buat dot-dot ni kan. Kena complete kan. Okay so Your resonance structure, bila saya tanya how many resonance structure do you have? Only three. Jangan kata empat. Jangan kata ini adalah resonance structure. No, ini structure ni belum siap lagi. Selagi you punya nitrogen belum octet, selagi tu dia tak boleh uh, jadikan dia sebagai resonance. Okay, so that's why bila resonance ni you kena dah siap um, Lewis structure tu dah proper tau. Dia dah siap, dah octet, dah cantik. Kalau ikutkan sebenarnya dah formal charge dia pun dah cantik kan tadi saya cakap uh, kena kira form charge kan uh, cuba saya tak tunjuk lagi tadi form charge yang cantik tu saya tak pergi lagi semak tajuk tu macam mana kita nak pilih tapi yang penting dah octet kita tengok sini so yang octet ini bukan kategori resonance belum siap pun lagi eh so resonance ni cuma ada tiga okey ha uh, anu tadi ni baru macam a uh, permulaan yang you nak, nak nak tunjuk yang dia ada resonance dia boleh buat resonance uh, so resonance you ada tiga sahaja Okay yang B pun samalah Actually CO2 you boleh try buat sendiri uh, Sebab kebetulan dia C dengan O kan Cuma CO2 kalau you kira eh Carbon 4 oksigen 6 CO3 sorry 6 kali 3 Lepas tu uh, 2 minus eh Dah terbit charge dia 2 minus Jangan lupa tambah 2 elektron uh, Negative 2 charge so you tambah dua elektron okay so tambahlah uh, that's why you akan dapat total total dia 18 24 barulah you distribute untuk CO2 so case dia sebab tiga juga oksigen so that's why dia ada satu kat atas satu dekat belah kiri satu dekat belah kanan Ah uh, dalam case ni dia tunjuk sekali dengan form charge okay so nampak Ah uh, ni pun apa yang salah dekat sini? Salah dia adalah dia tak buat dua negatif. Tak tahu saya maybe dia uh, lupa nak, nak nak letak ke macam ni daripada buku. Saya tak sure. Kena letak eh. Kalau kita ajar wajib letak ni. Kalau tak letak kita tolak makah eh. Ha sebab kita tahu ini bukan neutral molecule. Ini adalah ion. Okey, so kena letak. Jadi pun kita letak kan? Apa okay. ha, barulah sekarang yang saya nak tunjuk betul-betul dia adalah the uh, yang kita nak uh, yang kita dok berialah, dok dok belajar resonance, dok belajar formal charge. Just sebenarnya untuk apa? Basically untuk dapatkan the most possible structure ataupun the most stable ataupun the most preferable structure. Apa syarat dia? Syarat dia kalau you ada a few uh, choices eh You kena pilih juga. Satu je. Dia mesti dalam banyak-banyak choices tu, satu je yang you kena pilih. Okay. Dalam case kat sini uh, samalah satu. You rasa you nak pilih atas, bawah, atau uh, kiri, atau kanan. Tapi bila you, you, you kira, sebenarnya sama je. So maksudnya kita kata dia uh, dalam keadaan sama rata formal charge dia. So boleh mana-mana. Tapi ada case uh, which is uh, contoh dia saya tunjuk kejap lagi. Dia tak sama. So bila tak sama, you kena pilih. Dia maksudnya dia tak simetri, pembahagian dia tak sama rata. So bila macam tu, you kena buat keputusan yang bijak. So kita nak buat bila, macam ni, kita kena pilih based on this one lah. based on, lah. uh, on formal charge. First, bila kira, of course dia kena obey attack rule. Attack rule kecuali yang memang I spend it ataupun incomplete attack lah. Okay, itu dia lain sikit. And then Zero formal charges or smaller formal charges Maksudnya apa Lagi banyak value kosong lagi bagus Semua kosong lagi bagus Okay tapi kalau say kosong ada banyak Tapi ada positif 1, negatif 1 Okay boleh lagi lah You kena compare dengan yang yang lain Kalau tiba-tiba okay contoh uh, Semua kosong Tiba satu lagi ada negatif 1, positif 2 Contoh So of course kita buang siap-siap Bila charge tu lagi tinggi Kita tak nak ambil Okay. lepas tu kalau awak ingat awal-awal tadi ni. Saya lupa banyak. Okay. ah ni. Ha ni ha, ingat tak? Kita ada dua pilihan tadi. structure A, structure B. Saya kata saya prefer B kan? Kenapa? Dia tengok all zero. Semua zero. Kalau yang ni memang total dia akan dapat zero tapi dia ada positive one, negative one. Dia still small, small charge. Tapi bila you compare versus ni eh, Uh, kita pilih B. Uh, itu maksud dia tadi ya. Eh. Maksud statement yang tadi tu. Ha ni. Okay. And then negative formal charge on the more electronegative atom. Maksudnya contoh. Dia dah kira. Uh, semua dah, dah lebih kurang sama banyak ni charge dia. Uh, okay. Adalah satu negatif satu sebelah kiri. Yang satu lagi negatif satu sebelah kanan atau ucap, macam mana kita nak pilih kita tengok negative charge should be on more electronegative atom so kita kena tengoklah pula dekat terminal tu contohnya Okay. so terminal contohnya kalau ikut logik uh, fluorine is the most electronegative atom contohlah ada fluorine dengan oksigen sebelah dia kan so kalau negatif tu dia satu dekat fluorine satu lagi dekat oksigen mana kita nak pilih kita pilih yang dekat fluorine ah uh, tu maksud dia eh and logik ke uh, Uh, negatif tu berada dekat tengah-tengah central atom Boleh tapi kalau yang lain you compare Logiknya uh, yang tengah tu kan adalah yang paling kurang elektron negatif So dia lebih prefer sama ada dia kosong atau positif lah Kalau dia negatif pun negatif dia lebih uh, uh, Lebih uh, Maksudnya kurang negatif berbanding dengan yang terminal Okay And then I think yang ni sum ni you lah kan tadi saya dah mention Total dia mesti sama dengan overall punya charge And then when possible choose a structure that have different charges on adjacent atom uh, Contoh macam carbon kan you ada um, Contoh CR uh, lepas tu carbon yang sama pun you ada hydrogen contohlah uh, Kalau boleh uh, charge tu macam kalau sini Jadi satu kau boleh sini lain lah kosong kalau dia ada pilihan kat situ, maksudnya dia kata one possible eh Okay, kita tengok contoh Dia kata draw possible resonance structure for N2O Where arrangement dia adalah NNO Okay, so maksudnya N dia kena kat tengah lah So dia dah bagilah electron negativity kat sini Memang nitrogen kurang lah uh, daripada oxygen So that's why dia supposedly dia akan berada di tengah lah Okay, atom. Okay, contoh saya kena tunjuk daripada awal eh. Nitrogen lima kan? Lima elektron. Ada dua. Darat dua. Oksigen ada enam. Ya yeah. Okay. dia dia cerah molekul. So sepuluh tambah enam enam belas. Tolak bond. Bond ada uh, dua uh, so empat. So tinggal dua belas. Dua belas istikap mana? Terminal dulu eh. Dua empat enam. 8 10 12 habis so tak ada untuk central atom now central atom bila tengok ada dua bond je so dia tak hotel lagi so syarat dia tadi syaratnya mesti obey octet rule so kena octetkan dulu baru boleh fikirlah macam mana so dia boleh ambil ah nampak kat sini now dia tak simetri apa maksud saya tak simetri kat sini maksudnya sebelah kiri nitrogen sebelah kanan oksigen So kalau macam NO3, CO3 tadi You pergilah dari kiri ke dari kanan Semua oksigen So masih sama kan And now the different Satu nitrogen, satu oksigen So you kena ada possible structure So possible itulah yang akan form resonance Betul tak? So first you boleh kata dia boleh donate Let's say you tengok yang first structure eh Satu dia donate daripada nitrogen satu lagi daripada oksigen uh, serentaklah eh <laughs> daripada oksigen. So nitrogen oksigen sama, sama banyak dia nak donate, dia nak share bukan donate eh share. So dapatlah dua double bond kat sini. Okay. Lepas tu ia boleh form resonance structure. Jom. Apa pula? Okay dia nak betul-betul uh, betul -betul, uh soli daripada nitrogen sebelah kiri je. Dia je yang nak share. Ha, oksigen ni kedekut nak share. So dia dapat triple bond dengan nitrogen yang oksigen dia tak berubah. So maksudnya dua-dua, dua-dua donate. Okay. And then ada juga kita case kita. Okay. Oksigen pula yang derma uh, don donate pula share. Nitrogen kedekut pula. Ha, uh, so maksudnya kat sini structure yang ketiga. So nampak ada perbezaan. So perbezaan tu tak semestinya mesti resonance tu mesti semua double bond ada ha, boleh ada double bond boleh ada triple bond sebab macam saya cakap tadi yang penting elektron saja yang berubah kedudukan dia tak berubah dari segi uh, maksudnya and tu uh, oksigen tiba-tiba duduk kat tengah ke macam saya kata contoh eh ada student kata saya buat macam ni ini pun resonance ha tak ini bukan resonance sebab syarat resonance kedudukan placement of atom tak berubah yang berubah adalah placement of elektron Okay, please please take note eh. Okay. Lepas tu, how to get the more stable structure? Dia kata kat B kan, macam mana kita nak tahu? So you need to calculate formal charge. Ha, nampak? Bila so, soalan sini ni memang panjang. So you nak calculate macam mana? Okay, saya tunjuk again and again formula eh. Balance electron, tolak non-bonding electron, uh, tolak bond. Okay, So 5 eh, uh, nitrogen 5, 5 tolak 4, 1 tolak 2 negatif 1 Okay nitrogen yang tengah 5 tolak 4 positif 1 Okay, yang ni 6 tolak 4, 2, 2 tolak 2 kosong Yang penting total mesti kosong sebab dia neutral molecule Okay, now yang ni pula 5 tolak 2, 3, 3 tolak 3 kosong Ni 5 tolak 4 Positif 1 kan? <coughs> Yang ni 6 tolak 6 kosong kosong tolak 1 tolak 1 <coughs> Okay C uh, 5 tolak 6 tolak 1 tolak 1 tolak tol eh, Betul kan 5? 5 tolak 6 tolak 1 tolak 1 tolak 1 tolak 2 Okay ni 5 tolak 4 Tu kedak segira ni 6 tolak 2 4 4 tolak 3 1 Betul nah, lah kan? 6 tolak 2 4 4 tolak 3 1 Yang penting mesti kosong total. Okay. So, barulah kita nak pilih dah kira formal charge ni. Okay, apa syarat dia? Mesti semua kosong. Adakah? Tak ada. Lepas tu, syarat dia yang kedua kalau tak ada semua kosong, formal charge yang paling kecil. Ataupun at least adalah kosong. Ha, yang ni, C. Ada ke kosong? Tak ada kosong langsung. Lepas tu dia ada charge besar. Yang kita dua ni dah consider besar lah tu. So, you discard terus. So, dia bukan uh, possible structure lah. Okay, so antara A dengan B Okay, you, bila you buat compare, com, uh, comparison uh, side by side dia akan nampak satu ada negatif satu Satu ada positif satu Satu lagi ada kosong, oh lama sama pula Cuma kedudukan tu berbeza So kita refer kepada apa? Now bila kita tengok rules Kita refer kepada yang ini pula Ni, rules number three Negative formal charge on the more electronegative atom So, okay, bila you tengok kat sini Okay Eh, dah beri yang kira eh, lepas tu dia dah keluar macam ni Okay, ah, ah, kurang sikit comot dia, jadi kita dah tolak kan So, negatif ni, dia lebih okay kalau dia berada pada more electron negative atom So, you compare lah between oxygen dengan nitrogen. Siapa lagi negatif, kan? Kalau you tak ada value lah Okay, kita tahu EN across the period, EN increase. So, paling hujung fluorine followed by oxygen, nitrogen. So, oxygen lebih electronegative. So, negative should be dekat kosong lah. Eh, dekat kosong pula dekat oxygen. So, that's why dia yang ini. Okay. Kadang dia minta you explain. So, you akan cakap macam lah. Structure B is the most stable structure because the negative charge is on the more electronegative oxygen atom. <coughs> cuba jawab ni. Okay, saya nak awak buat ni. Dia macam saya uh, tunjuk example tadi, dia nak semua sebab dia nak most possible structure. Uh, indicate lah formal chart semua ni. Cuba jawab. Uh, saya letak lah eh, nitrogen lima. Carbon empat, uh, oksigen enam. Cuba, cuba buat dulu eh. 嗯。<clears throat> Okey dah ke? Kita tengok eh kat sini a uh, solution tu. Dia nak tak nak you nak nak buat ni maksudnya bila dia kata nak most possible ni you kita tengok dia ada possible untuk ada resonance structure. Okay so from resonance you kena tengok juga dia punya formal charge. So learn dapat resonance you kena cari dulu dia punya Lewis structure. So nampak tak? Dia nak tak nak you tak boleh nak elak apa yang dia dah belajar daripada awal tadi, Lewis. dan you uh, resonance kan dia dan you cari formal charge. Okay? Okay, so kenapa C kat tengah? Central atom lah. So, electron negativity dia paling rendah. So, okay. So, Negatively charge eh. So tambah satu lagi elektron. So total ada berapa ni? Um, 16 eh. Okay. So 16 tolak 4 elektron. Tolak 4. 12. Okay bahagi dekat terminal. Okay so nampak gayanya habis. Habis dah. So see awak tu tak complete lagi kan So again macam saya cakap selagi dia tak complete you tak boleh form resonance You kena completekan dululah First let's say lah kita kata uh, uh, nitrogen dia nak donate dua-dua Ni macam contoh tadi lah sebenarnya eh Okay bila dia nak donate dua-dua maksudnya you akan dapat Nitrogen double bond C single bond O oh. So you akan dapat macam ni Okay this is the first structure Masa ni baru okay lah you nak Eh sorry, dia jadi tiga lah kan, jadi tiga. Triple bond. Aa, masa ni barulah you, you form kan resonance, boleh juga tiga-tiga bond tu dengan oksigen ataupun dua nitrogen, dua oksigen. Sekejap tengok jawapan eh. Aa, dia jadi macam ni. Sama ada tadi first saya buat yang ni kan, Aa, triple bond dengan nitrogen and then boleh juga triple bond dengan oksigen dan boleh juga uh, double bond kiri dan kanan. Syarat nak buat structure dia, you mesti draw arrow ni Arrow resonance ni yang menunjukkan elektron tu boleh bergerak-gerak Okay, delocalize elektron tadi, lepas tu mesti ada charge, okay agak kadar student sukalah terlupa ni nak letak ni This lah huh? because this is ion, kena ada Okay, so you try lah to label uh, structure 1, 2, 3 ke A, B, C ke So senang nak explain eh Lepas tu, this row you select So when you want to select, you need to calculate the formal charge. Okay. So to calculate the formal charge. Kena tunjuk lah. Ni jawapan ni pun tak tunjuk eh. So you kena tunjuk. Um, tak perlu sebenarnya nak tunjuk kira-kira ni. As long as you letak value tu kita tahulah you you congak ke. Okay formula dia eh. Valence electron tolak non bonding electron tolak bond kan. Okay so when you calculate. Okay so ni lima eh. Lima tolak enam. Tolak satu, tolak satu, tolak dua, empat, tolak empat, kosong. 6, tolak dua, empat, tolak tiga, satu. Betul ke? Tolak dua, satu, satu. Okey, negatif satu eh. Lima, tolak empat, satu, tolak dua, tolak satu, empat, tolak empat, kosong. 6, tolak empat, dua, tolak dua, kosong. Okey, so total mesti negatif satu. Ni betul kan? Negatif satu. Okey, so yang ni lima, tolak dua, tiga, tiga, tolak tiga, kosong. 4 tolak 4 kosong, 6 tolak 6 kosong, tolak 1, tolak 1. Okay. <laughs> saya buat dia soalan yang ni eh. Okay, so kalau uh, tadi saya congak lah. So you boleh refer lah. Nak kira satu-satu boleh. You refer yang ni eh, formula dia. Okay. So, kita tengok ni, ni ada dua. Ada je dua, yang ni yang lain semua tak ada dua. Oh, uh, potong terus. Structure one paling tak stable. Okay, now you compare between structure two and structure three. Okay, now uh, nampak pembahagian dia macam tadi juga sama kan. So negative one ni kita tengoklah dia mesti dekat more electron negative atom. So in this case, oxygen is more electron negative atom. So negative one should be on oxygen lah. So that's why structure three is the most possible structure. Can you explain ke? Tak ada kan. Tapi kalau dia minta explain, dia cakaplah. Uh, dia mesti ni, uh, negative charge should be on uh, oxygen which is the most electronegative between these three elements. Okay. So habis study untuk resonance, okay. Uh, dia macam set tau. Uh, resonance ni dia set dengan formal charge, dia set juga dengan Lewis structure. Okay that's why yang tiga ni dia tak boleh macam Actually lah, saya tak sempat kan, macam saya kena sambung esok Dia end up, dia kena repeat balik Ah, ha, So at least hari ni you you nampak kan saya cerita Lewis Formal charge explain dulu, lepas tu resonance Most possible structure, you patah balik kepada formal charge Okay So now Tadi saya ada mention perkataan exception kan, exception of the octet rule So octet rule tadi, whatever it is, kita, kita punya target kita adalah octet Okay, octet 8 Okay, however ada exception. Exception dia ada tiga, incomplete octet, we have expanded and also odd electron species. Okay, incomplete octet cuma ada tiga saja yang you perlu tahu. Okay, so dia adalah beryllium, boron and also aluminium. Dalam peti kata lain, selalu saya cakap dengan student, senang nak ingat, ingatlah ni. Bebal. Ha, saya cakap apa, tiga, tiga elemen ni, tiga atom ni, dia sangat bebal nak follow octet rule. Ha, so, supaya you ingat, okay, so bebal, so incomplete octet eh. So beryllium dia boleh buat dua bond saja. Uh, boron and aluminium dia buat tiga bond saja, okay. Nanti kita tengok pada contoh. And then we have expanded octet. Expanded ni dia boleh lebih daripada lapan. Okay, time bila boleh lebih? Tadi saya ada mention kalau period tu wajib. Compulsory lapan. Tapi bila period 3 dan seterusnya and beyond lah period 4, 5, 6 dia boleh expand. Okay dia boleh sebab dia ada MTD orbital. Kan kalau N sama dengan 3 tu you ingat dia, dia dah start ada D orbital. Okay dia dia dah boleh lebih lah. Tadi kan saya mention kalau N sama dengan 3 so we have 3S2, 3P6, 3D10. Where the total dia boleh masuk sebenarnya 18 elektron. Okay kalau period tu ya yeah, memang maksimum dia 8. Okay, so that's why dia kata principal quantum number more than two. Okay, odd electron species. Ah, uh, tadi kan saya mention bila you kira total electron cannot be uh, odd number. Kalau odd number saya cakap salah lah tu. Ah, uh, mesti ada salah kira. Biasanya tertinggal uh, negative charge ataupun kalau dia positive charge, you lupa nak tolak. Okay. Tapi sebenarnya memang ada Case odd species tapi tak banyak. Odd species ni kita panggil dia free radical ataupun uh, dia bila radical dia very reactive lah. So contoh kat sini uh, ni ada few contoh. Okay. Dia bukan ion eh. Dia molekul biasa lah. So okay. Tengok incomplete attack. Beryllium hydride. Ni tak boleh nak buat apa sebab hydrogen duplet. So nak tak nak memang empat elektron dia dah distribute kepada bond. anak uh, nak tak nak memang dia dua je lah. Okay, adalah maybe Beryllium chloride Okay, kalau you kira beryllium Okay, beryllium ada dua Chlorine Tujuh, harap Dua Empat belas, belas enam belas Enam belas tolak empat Dua belas So, you bagikan Okay, kalau you tengok ni, kes ni uh, bolehlah dia nak hotel sebab CL ada long pair kan? Betul tak? Uh, kes ni kenapa dia tak hotel juga? Kenapa dia incomplete? Sebab formal charge. Formal charge ni selain daripada you check the most possible structure, remember kita kita tengok apa? Lagi banyak kosong, dia lagi cantik, dia lagi stable. Okay? Kalau you kira formal charge uh, tanpa, uh, maksudnya dia incomplete hotel lah, tanpa you nak pinjam-pinjam share, apa share daripada CL kan? Fluorine ni tujuh kan, formal charge dia Tujuh, tolak berapa? Enam, lone dia ada enam Hello eh, sorry, non bonding elektron dia ada enam, bond dia ada satu Satu tolak satu kosong, so ini kosong So sama lah dengan ni kan kosong, beryllium Beryllium dua, tolak uh, Dia punya non bonding elektron dia Kosong, tolak bond Dua, dua tolak dua kosong Kosong, ni nampak? All zero, Formal charge dia semua kosong. So dia dah dia dah stable macam tu. Okey, tak percaya. Contohlah eh. Saya kata saya nak juga nak jadikan dia octet. Boleh, cuba buat. Dia akan jadi macam ni kan? Kan kan semua dah octet tu. Ha, kan cantik tu octet. Okey, cuba kira formal charge. Now kita kira balik. 7 eh, klorin 7 tolak 4, 3. 3 tolak 2, 1. Betul kan segi dia? 7 tolak 4, 3, 3 tolak 2, 1 Maknanya ini pun 1 Beryllium 2 tolak Tolak kosong, tolak 4 Maksudnya 2 tolak 4 negatif 2 So nampak tak kat sini, forma charge dia sangat besar Bila tak ada kosong tu dah besar lah tu Now tengok dah lah tak ada kosong Negatif 2 pula dekat tengah Tak logik, dia bukan tak logik Sangat tak favorable lah But kita tahu negative should be uh, at more electronegative atom More electronegative atom adalah terminal, which is Chlorine Haa, sebab tu kita tak prefer, walaupun kita kata dia boleh octet dan Yang kita prefer dia adalah dalam bentuk incomplete octet Okay, saya tak cerita, benda ni tak ada dalam slide tapi saya cerita verbally lah Hopefully you faham kenapa dia incomplete octet Okay, so same goes to yang lain-lain lah, even BF3 pun eh Kenapa dia tiga? Ha, you kira lah. You kira pembaca charge memang dia kosong. Pembaca charge dia kosong kosong kosong. Kalau we nak jadikan dia octet pun nanti yang octet tu yang uh, pembaca charge tak cantik. Okay, so that's why nak senang bebal tu exception. Okay. So, aluminium kalau you perasan ni kan bebal kan aluminium tu dia ada um, dia macam special jugak lah Aluminium ni dia boleh form ionic Dia boleh form covalent uh, Kita cerita kat sini Bila case dia form covalent eh Kalau ionic tu contoh macam Aluminium oxide dia ionic Kalau covalent Sebenarnya dia tak banyak pun Biasanya macam aluminium hydride ke uh, Ataupun uh, biasanya lah Bukan hydride juga Aluminium chloride alcl 3 uh, Itu memang uh, uh, Dia incomplete octet eh Sebab <coughs> tak ada contoh pula kat sini alcl 3 lah selalunya Okay expanded tadi kita kata boleh lebih daripada uh, octet lebih pada 8 elektron maksudnya bond dia boleh lebih pada 4 contoh sf6 dia ada 6 bond kan when you calculate the formal charge okey dia akan dapat all zero uh, so dia memang macam tu sebab dia s ni dia period uh, 3 eh uh, yes period 3 Okay, dia period 3 dia bawa oksigen. So, dia dah boleh expand. Dia ada empty di orbital. Okay, how about CLF3? Sekali tengok, oh CL ni dia buat bond dengan 3F je. Kenapa dia expanded? Bila you buat lebih structure. Okay, saya tunjuklah. Eh. CL7, fluorine 7 darab 3. 21 tambah 7, 28. 28 tolak bond 2, 4, 6. 6 eh. So, tinggal 22. 22 nak isi kat mana? Isi kat terminal. So ini ada 6, ada 6, ada 6. 18 kan? So tolak 18. So tinggal berapa ni? 4. So 4 nak letak mana? Kita letak kat central kan? Selalunya baki 2 je kalau dia otak. Now you ada 4. So dia letak sana? Ah ha, 2 kat sini, 2 kat sini. Tapi dia dua-dua tu dekat central atom. So you nampak kat sini. Now chlorine Chlorine ni saja central atom ni dia ada 3 bonding pairs, dua lone pairs. So total dia ada lima. Bila lima maksudnya dia ada sepuluh elektron. So bila dia double check balik, klorin period berapa? Period tiga. So dia boleh expand? Boleh. So this is uh, uh acceptable lah. Boleh diterima ya. Eh? Cuma saya boleh cakap kalau dia octet, let's lah dia boleh expand, dia period 3, dia boleh expand. Tapi uh, maksudnya, uh, tapi dekat otak dia dah okey dah uh, Formal charge dia pun semua kosong, dah cantik dah So perlu ke saya nak expand? Tak perlulah Expand ni maksudnya bila perlu saja, bukannya wajib Okay, it's not compulsory It's when necessary When you think that the formal charge cantik uh, You nak dapat the most stable structure Then you can expand Okay, but it's not compulsory Okay, art species ah uh, species ni alpesahnya tadi ah uh, you bukan terlupa uh, negative charge dia memang tak ada charge pun bila you kira uh, tengok dia odd total tu you dah nampak dia ganjil so nak tak nak you kira pembahagian dia you akan dapatlah satu seketul elektron yang tak ada pair so kat mana kita nak letak dia punya cara sama je macam you buat ah um, uh, lewis acid yang biasa so yang last tu yang seketul seketul elektron tu eh, yang tak pair tu kita letak kepada dia punya central atom. Bukan terminal eh. Terminal you octet kan macam biasa, central tu yang you jadikan dia ada single elektron. Okay. Macam contoh ni lah. Okay. So checkpoint ni cubalah kita buat A je dulu. Sebab dah nak habis masa kan. Okay cuba buat A. Dah ada dah EN kat situ mungkin balance lah eh yang slow sikit ni saya bagi je uh, dulu sulfur 6 a uh, chlorine 7 chlorine 7 ah cuba <coughs> Okay. Sebab ni nak identify the octet rule ke tak kan. By looking at this tu kita dah tahu ah, ni expanded lah ni dah lebih kan. Ah, tapi nak double check je lah. Okay so untuk A. So of course you kena draw Lewis structure lah. You kena kira balik okay. Ah, maksudnya sulfur ada enam. Okay fluorine ada tujuh darab empat eh, eh darab lima. Fluorine pun ada tujuh. Lepas tu oh, barulah uh, tujuh kali enam empat puluh dua tambah enam. 48. So tolak bond 2468112. So 636 bahagilah 123456. Kebetulan semua 6. 6 kali 6 36. Habis. Pembahagian tu habis. So memang you dapat habis semua cantik susun dia. Ah ha, memang dia expanded octet. You boleh double check balik sulfur period berapa? Period T. Okey, memang uh, proof lah. Dia boleh expand. Okey. So teruslah kita tengok je yang B and O2. NO2 odd electron species. So in this case, um, again kira dia sama macam tadi eh. You kira lah nitrogen ada lima, oksigen ada enam, darab dua. So dua uh, belas tambah lima tujuh belas. So dia uh, ganjil lah. Okay. So kat sini um, kebetulan dia boleh sebab dia NO2 kan. Uh, so dia boleh kiri atau kanan untuk share elektron. That's why dia ada resonance structure. Okay. Yang penting Dot tu mesti dekat central atom Satu yang satu elektron tu eh. So dia odd electron species uh, Untuk C uh, dia incomplete octet BFCL2 Okay Bebal tadi kan BEBL B tu lah Dan D pun sama odd electron species Dia macam you buat untuk NO2 Okay So beza dia Dia ada extra lah pass kat sini dan dia boleh form uh, sama ada satu double bond Okey, kalau perasan Untuk yang ni Nampak? 246 4, 2, 4, 6, 2, 4 6, Nampak tak total dia 10 Kat sini pun total dia 2, 4, 6, 8, 10, 12 Nampak tak? Kat sini dia 12 Eh bukan 12 lah, 11 sebenarnya kat sini Kalau ikutkan dia 10 tapi dia 9 kan So kenapa dia lebih daripada 8 dia tak out Okay, ada sembilan lah sebenarnya. Sembilan. Sebelas kan? Okay, you tengok balik. CL. CL period berapa? Dia period 3. Boleh tak dia expand? Dia boleh expand. Okay, so case ni sebenarnya lah saya boleh cakap dekat D ni dia boleh jadi odd electron species dan dia juga expanded. ada uh, dia expanded. But dia not, not octet. So that's why dia lebih uh, sesuai untuk categorize under odd electron species but dia boleh expand sebab dia period period 3. Okay. Okay. Um, so saya stop kat sini. Tak ya, lagi pun tinggal satu minit je. Uh, kita ada sekejap eh koordinat 3.3 ni eh. Uh, lepas tu Oh, jap eh. Ah, ni apa eh? okay, type of balance structure. Bond strength, bond length. Tak banyak sangat kan? Physical properties. Okay. So, tak banyak lah. So, kita akan sambung next week uh, dengan coordinate bond. Ni tadi yang saya cakap share unequally. Ha, nanti saya saya buat analogi lagi lah yang lebih cantik sikit kan. Tadi takut you all tak pun tak nampak sangat kan. Okay ni buan yang ketiga lah nanti yang saya akan explain minggu depan. So before we end our session, do you have any question? Ada apa-apa tak nak tanya? Oh Assalamualaikum dah. madam. Ya, yeah, salam. Uh, saya Farzazan daripada Aspek Perhapun kan? uh -huh. uh, untuk formal charge tadi tu uh, kita perlu tak tunjuk regulation dia kalau dalam exam or just kita boleh congak macam tu je? Uh, setakat ni kita tak, uh, unless dia minta lah uh, setakat ni kalau dia cakap uh, calculate formal charge je uh, tak boleh tunjuk asalnya as long as you tunjuk value sebab memang benda tu kan boleh, boleh apa kita panggil boleh congak kan Uh, kalau tunjuk pun lagi bagus lah. Kalau tak tunjuk, kita tengok based on value terus. Value yang you letak dekat atas setiap atom. Tadi kan macam saya congak, saya letak atas setiap atom kan. Uh, pun boleh. Unless contoh eh, soalan memang ada spesifik dia kata calculate and show calculation for the uh, calculate, apa uh, sorry, show the calculation for uh, formal charge, formal charges, I uh, so you kena show lah. Cuma yang saya boleh cakap sebelum-sebelum ni tak, tunjuk tak apa Tapi ada value Sebenarnya sama macam effective nuclear charge uh, ZF kan um, Kalau you tak tunjuk cara you kira Macam Z tolak S berapa kan You congak atau you kira tempat lain ke kan Macam ZF susah sikit nak congak tu tak Kalau you nampak boleh lah uh, Kalau congak tu uh, you, At least value tu letak lah ke mana-mana ZF equals to berapa So kita tahu you dah kira somewhere lah Okay, boleh For my charge ni memang um, boleh Setakat yang saya ajar lah daripada dulu lagi uh, Kita terima as long as you letak value tu Okay thank you madam Okay ada soalan lain? Tak ada? Okay so agak berat kan uh, topik ni So uh, okay hopefully you nak bagi lebih fresh uh, nak ingat balik Of course tak letak lain tak bukan you kena try to buat tutorial lah Okay and maybe kalau you ada jumpa mana-mana exercise Okay untuk buat lagi macam mana nak buat Lewis structure uh, Apa tu apa lagi Mostly Lewis structure lah kan resonance semua tu Kena try dia, dia dia tak try you you tak nampak sebab tadi macam mostly saya je yang tunjuk kan uh, and then checkpoint uh, you buat sikit lah kan so the rest tu uh, you kena try untuk dapatkan banyak lagi latihan lah okay So kalau tak ada apa, I think we can end our session uh, with uh, to speak kefara and suratul as.